Puan Marita Kastura. Saya telah menghantar anak saya dua orang di PTTI. Kami tinggal di Bangi. Jadi pada mulanya memang agak sukar untuk anak-anak saya pilih tempat tuition. Banyak berlaku tak sesuai, ketidaksesuaian lah untuk mereka. Jadi dah dua tiga tempat, saya pun memang berdoa sangatlah agar dia dapat tempat yang sesuai. Jadi ditakdirkan saya dengan pasal percutian intensif cuti sekolah, jadi saya hantar diorang untuk get the feel, sebab seorang nak SPM, seorang nak PT3, and diorang masih lagi banyak main. Jadi saya rasa macam risau seorang ibu. Jadi saya kata okey, macam ni kita try tempat ni dulu and see how things. Lepas seminggu diorang cuba, diorang tak banyak komen, cuma kita tahu dia bersiap awal nak datang tuition. They get so excited about friends and teachers over here. So I know that's okay, diorang dah dapat the feel nak belajar, and the environment dia sesuai, seronok. So it happened, teachers kat sini semua very helpful and sangat caring, very understanding, supporting semualah. So akak tak ada masalah. Jadi sepanjang cuti tu akak takut diorang rasa terbeban, sebab sepanjang 4 minggu kan, akak cakap akak kalau boleh nak diorang betul-betul concentrate dekat apa yang diorang dah tertinggal lah kan, nak cover back. Jadi bila sepanjang minggu kedua, minggu ketiga, nampak diorang lagi lebih bersemangat. So they put on more effort, diorang pun nampak ceria, and akak rasa macam okay, so next year kita pun discuss, can we start next year, macam mana. So from there akak dah tahu, diorang pun dah start sebut nama siapa cikgu diorang suka. So I know this is the right place. So untuk parents, saya cukup-cukup support lah. Kalau anak-anak yang masih rasa banyak main, tak boleh tumpukan perhatian, this is the place. Get the right place to send your kids nak untuk ambil SPM, PT3 and the rest lah. So saya rasa macam tak menyesal lah. This is the good opportunity. Go for it. They will help you. Okay? Alright. Okay, thank you. Ya, ada sikit. Okay, soalan yang keberapa ni? Okay, saya nak tanya bagi pihak puan sendiri, kenapa nak tengok Sabrina dan anak-anak akak lah kan berjaya? Kenapa? Kenapa? Okay, sebab bila diorang berjaya, they can choose their own life. Jadi kita pun tak nak interrupt, because kita nak tengok diorang berjaya dengan hasil usaha diorang sendiri, bukan kita. So from here saya boleh nampak diorang dah start ada schedule diorang sendiri. They have their own time. Diorang dah tahu apa yang nak diikuti selanjutnya. Bila selepas percutian, program dua-dua percutian SPM dan PT3, akak tengok diorang sendiri dah buat, they have their own jadual, and bila duduk kat rumah pun concentrate belajar. Kita dah tak payah suruh. Kita cakap, kita cuma tanya, okay, today what time you want to start your study? Okay. So they have their own timetable. Jadi kerisauan tu dah half of the burden tu memang kita dah lega. Alright. Tadi akak dah cakap dah pasal kenapa pilih PTTI kan? Kejap. So bila tadi akak dah cerita pasal perasaan bila Kai Sabrina dengan Harunas masuk sini, macam mana dia punya perubahan dia kan? Okay, so apa perasaan akak bila dah nampak macam ada satu hope ke, ada satu macam bila diorang dah start tunjuk interest dekat education. So kita ni sebagai parents kan, sebagai mother especially, kita memang penat nak hantar ambil diorang.
Tapi bila we can see, bila they get so excited about education and nak belajar, the so-called the momentum tu ada. So benda tu dekat kita pun macam okay, proceed, we just go. Penat ke tak penat ke, carry on, akak hantar. Macam itulah. So kita pun rasa macam tak apa, kita hantar anak kita bukan tempat untuk bermain. Kita hantar untuk anak menimba ilmu lagi kan, more and more, nampak progress dia. So result, dari segi result dia macam bertambah baik. Daripada kalau yang fail, yang CD, now dia orang B, dia A. So a lot of improvement. Tu yang membuat aku rasa macam I should thank all the teachers here. Okay, tu last sekali, okay. Apa nasihat ataupun suggestion ataupun cadangan kepada ibu bapa di luar sana yang belum tahu pasal tuition PTTI? Datang sini, cuba try dulu hantar anak untuk seminggu ke. Sebab bila kita hantar, kita boleh tahu feedback dari anak. Kita mungkin kita nak labur terus, kita takut melibatkan kewangan kan? Tak semua orang yang mampu. Tapi boleh minta dekat guru-guru untuk percubaan seminggu, tengok macam mana anak-anak tu feedback. If they can enjoy themselves belajar kat sini dengan environment sekeliling, saya rasa proceed. Sebab rugi, peluang dah ada, rebutlah. Sangat-sangat saya nak cakap macam mana, this is peluang yang very golden punya opportunity lah, grab untuk anak-anak, tak salah. Okay. So